Bismillahirrahmanirrahim. Mengumumkan ketibaan yang berbahagia Tan Sri Profesor Emeritus Dato' Wira Dr. Abdul Latif Abu Bakar. Begitu juga yang berbahagia Dr. Hasan Hamzah, Pengerusi Anugerah Telenovela. Dan yang berbahagia Dato' Rosmarayu Mokhtar, Pengerusi Bersama Anugerah Telenovela, merangkap pengurusan, pengarah urusan di Ayu Pictures. Dan kita nak alu-alukan tetamu kehormat kita untuk turut bersama-sama dalam majlis pelancaran undian online dan sidang media Anugerah Telenovela ke-8. Para hadirin diminta untuk terus kekal berdiri bagi nyanyian lagu Negaraku. silakan duduk. Terima kasih. Melayang serindit di atas permatang, merbah berkicau di hujung muara. Pemanis kata, selamat datang. Awal bismillah, pembuka bicara. Yang berbahagia, Tan Sri Prof. Emeritus Datuk Wira Dr. Abdul Latif Abu Bakar, pengerusi panel penilai profesional anugerah buku negara. Yang berusaha, Dr. Hasan Hamzah, pengerusi anugerah telenovela. Yang dikasihi Datuk Rosmarayu Muhtar, rakan penganjur Anugerah Telinovela para tetamu kehormat, rakan-rakan media dan juga rakan-rakan bloggers serta influencers kita yang hadir pada hari ini yang saya kasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah bersyukur kita kehadrat ilahi kerana dengan keizinannya dapat kita bersama-sama memeriahkan majlis kita pada petang ini iaitu majlis pelancaran undian online dan sidang media Anugerah Telenovela ke-8. Tuan-tuan dan puan-puan di kesempatan ini saya Anim Izati selaku pengacara majlis anda Mengucapkan selamat datang dan mengalu-alukan kehadiran-hadirin yang dihormati sekalian Untuk makluman tuan-tuan dan juga puan-puan yang hadir Anugerah Telenovela kali ke-8 adalah anjuran bersama Yayasan Pembangunan Buku Negara YPBN Dan D.I.U. Pictures Sendirian Berhad Sebelum ini dianjurkan YPBN secara sendiri. Namun perjuangan itu pada tahun ini turut digalas dan disokong oleh syarikat penerbitan DIU Pictures demi mencapai kesepakatan hala tuju memartabatkan industri penerbitan kreatif di Malaysia sama ada buku, filem atau drama untuk dibawa ke peringkat antarabangsa. Setelah menyepi selama hampir 2 tahun, Anugerah Telenovela pada kali ini meneruskan tradisi kegemilangannya, meraikan pencapaian warga industri seni kreatif tempatan. Kita perlu mengorak langkah seperti yang dilakukan oleh industri penerbitan di Jepun, di Korea bagi merealisasikan matlamat ini, sokongan daripada semua sektor kerajaan dan swasta amatlah diperlukan pastinya. Tuan-tuan dan puan-puan, setiap filem dan drama yang ditayangkan di luar negara adalah dianggap sebagai duta kecil negara yang memperlihatkan kesantunan budaya, kepelbagaian kaum serta mempromosikan sektor pelancongan kepada mata dunia. Barisan calon-calon yang telah disenarai pendek kini berentap untuk merebut lebih 30 kategori anugerah pada kali ini yang akan menggabungkan penyertaan bagi karya-karya dan produksi yang telah ditayangkan dalam tahun 2019, 2020 dan juga tahun 2021. Pastinya acara ini merupakan satu acara yang cukup berprestij. Untuk makluman anda juga pada tahun ini, Yuela Gol merupakan penaja utama anugerah telenovela ke-8. Beri tepukan yang gemuruh untuk Yuela Gol. Syabas, terima kasih jenis tahniah diucapkan untuk sebelaku penaja utama untuk anugerah telenovela ke-8. Lebat kemiri pohonnya rendah dahan terikat tali perkasa sepuluh jari kami menadah mohon berkat yang maha esa Tuan-tuan dan puan-puan bagi memberkati majlis kita pada hari yang penuh bermakna ini marilah kita bersama-sama menadah tangan mengaminkan bacaan doa memohon keberkatan oleh itu majlis dengan menjemput saudara Syaiful Akmar Muhammad Nur untuk memimpin bacaan doa majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Assalamualaikum dan salam sejahtera Para yang bukan beragama Islam boleh berdoa dengan cara masing-masing Kita -masing. gunakan dengan bacaan umur kitab Al-Fatihah ya. Alhamdulillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة اللهم إني أعوذ بك من الهم والهزان وأعوذ بك من الأجز والكسل Wa bika min al-jubni wal buhu wa bika min ghalabati ad-dain wa qahr ar Allahumma inna nas'aluka salamatan fil din wa fil jasad wa'ziratan fil ilmina wa fi'l-rizkina wa'taubatan wa qabla al-maut wa'rahmatan rahmatan al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawin alina fi sakharatil maut wa najatan minan nar wa 'afwan 'an al-hisab. Ya Karim, Ya Wadud, sesungguhnya kami berhimpun pada hari ini bagi menyatakan kesyukuran di atas kurniamu yang tidak ternilai. Jadikanlah kami hamba-hambamu yang sentiasa bersyukur sama ada nikmat yang sedikit, lebih-lebih lagi nikmat yang melimpah ruah kepada kami. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Engkau berkatilah, berkatilah dan rahmatilah perjalanan majlis, pelancaran online dan sidang media anugerah telenovela ke-8 pada hari ini. Sesungguhnya engkau maha mengetahui bahawa kami di sini ingin menimba ilmu yang sangat luas bagi mengembangkan ilmu pengetahuan kami sebagai hambamu yang engkau redai. Justeru berkatilah dan rahmatilah perhimpunan kami ini. Kurniakanlah kepada kami ilmu-Mu, Ya Allah, Sinarilah hati-hati kami dengan cahaya dan hidayahmu Semoga dengan ini kami mudah menerima dan menghayati serta mengamalkannya Ya Zal Jalali Wal Ikram Kuniakanlah jua kepada kami kesihatan anggota, kecerdasan minda, ketenangan jiwa, kekuatan semangat Semoga dengannya kami mampu mendepani cabaran, berdaya saing dan mampu mengangkat martabat diri, keluarga, masyarakat dan negara terutamanya industri kreatif di Malaysia. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wassallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kabulallah. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih ucapkan kepada Encik Shaiful di atas bacaan doa sebentar tadi. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, kepekan Kuala membeli bingka. Sayang pesanan terlupa sudah. Majlis bermula tirai dibuka dengan alunan madah yang indah. Dia macam tak sah kan kalau tak ada pantun dalam majlis kita. Bagi meneruskan lagi majlis kita, tuan-tuan dan puan-puan pada petang ini, majlis dengan suka citanya mempersilakan yang berusaha Dr. Hasan Hamzah selaku pengerusi anugerah telenovela bagi menyampaikan ucapan aluan. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Salam sejahtera tali semua. Yang saya muliakan Maha guru kita yang berbahagia Tan Sri Profesor Emeritus Datuk Wira Dr. Abdul Latif Abu Bakar Dari Majlis Profesor Negara Kekanda saya Orang hebat Datuk Dr. Yusof Haslap Kira dari pergi filem Memang Adinda Salute Tak payah diperkenalkan Semua orang tahu Rakan sparing partner saya Bagi menjayakan anugerah telenovela Bagi tiga tahun berturut-turut sebenarnya Dah bercuti untuk tahun 20 Lepas itu cuti lagi tahun 21 Sekarang dah dibuka pintu Maka kita buatlah tiga tahun berturut-turut Tak lain dan tak bukan Adinda Datuk Rus Marayu daripada DIU Pictures Senang berat Kekanda saya, mentor saya Rakan pencetus idea anugerah tali novela Datuk Ahmad Ibrahim Atau yang dia kenal Datuk Mat London Saya jumpa dia kat London, nama dia ada jumpa kat London ni Rupanya ini rupanya Presiden Persatuan Pengarah Filem Malaysia FDAM Adinda saya yang Kira tahniah lah ya Dah jadi presiden kita Saudara Khalil Haji Saleh Presiden Propima Wakil daripada Korea Selatan Ini uh, South Korea Film dan industri kreatif Korea. Pemain seksopon yang handal. Mr. Park. Partner saya untuk menganjurkan International Telenovela Award mulai tahun depan. Yang dikenali KL International Telenovela Award. Yang mana hostnya di Lumpur. Saudara Ali Hezo daripada Iran. Nampak bersama kita ni semua orang-orang besar filem, pengarah filem, penerbit filem, semua sekali dan yang kita raikan Ha, yang berusaha ha, daripada media, daripada bloggers, influencer semua ada ha, saya jamak sekali saya ucapkan dengan rasa rendah hati Terima kasih kerana menerima jemputan dan hadir menerima jemputan kami bagi pelancaran undian online Anugerah Tali Novela 2020, 2021 dan 2022. Yang mana sepatutnya yang berhormat Menteri, yang berhormat Timbalan Menteri tak lain dan bukan yang berusaha... Datuk Zahidi Zainal Abidin masih berada di parlimen bagaimanapun setiap usaha akhbar dia pegawai dia ada datang kemari tak ucapan dia pun ada beliau cuba untuk menyertai kalau dia kata boleh lambat-lambat lagi dia kata saya kata tak boleh tak boleh hold lah sebab dah daripada pukul 3 kita berkumpul di sini jadi bila bermesyuarat tadi dengan rakan-rakan penganjur semua kita teruskanlah Ha, Tuan Pengarah kita, Saudara Romi Dari DIU Pictures dan juga rakan-rakan Kerana tahun ini kita cuba buat Yang lebih tersusun rapi Yang lebih teratur Kerana zaman kita mencetuskan Anugerah Buku Negara 20 tahun yang lalu Kita tidak terfikir Bahawa industri buku ini Boleh dijual sampai ratusan ribu naskah kami, industri buku, saya baru 65 tahun sebenarnya. Baru. Kekanda saya, Profesor Emeritus, Datuk Wira kita, Datuk Doktor Wira Latif Bakar, ni rakan dekat Universiti Melayu, di mana dia sekarang duduk dalam majlis Profesor, dia kata saya pun tak terfikir dia kata. Pagi tadi kita bersama dengan majlis profesor negara mengupas bagian apa lagi yang boleh kita filem kita dramakan buku-buku ni. Kita beralih pula daripada novel kita beralih pula hikayat. Siapa ni hikayat-hikayat Hang Tuah ke hikayat uh, Panji Semerang ke ataupun apa yang dikenali sebagai kitab-kitab Melayu lama. Ah ha, ini pun satu bidang yang boleh ha, kekanda ku Datuk Yusuf Haslam explore. Setelah berpuluh tahun apa gerak kasih eh. ya. Ha daripada saya mula dulu saya ni lepas HSC sementara nak pergi luar negeri duduklah jadi wartawan hiburan, sidang pengarang majalah kisah cinta. Ah ha, itu dia sejarah jumpa dengan abang Yusuf Haslam kita. Ya bang. Abang Mat pun time tu uh, baru rasanya balik sekejap dari Itali, lepas tu dia pergi ke London Hilang, mah. Hilang dekat 15 tahun. Jadi maknanya manusia Melayu ni, anak-anak Melayu generasi muda terutamanya. Ini bloggers dengan uh, media apa semua kupas benda ni. Kita anak Melayu boleh menakluki dunia. Menerusi industri kreatif. Jangan fikir bagaimana skrip yang baik untuk difilemkan, skrip yang baik untuk didramakan. Bukunya dah ada. Ambil daripada buku. Buku ini dikarang oleh para sarjana, profesor, guru-guru, para wartawan, sastrawan, semua. Inilah masanya bahawa industri kreatif. Kita pandang, tak ada juga orang tanya, eh apa halnya pula dari Yayasan Pengenal Buku Negara pergi ke industri filem. Ada juga yang berbunyi, yang bunyi itu lima tahun yang lalu lah. Tapi sekarang apabila dijelaskan, tugas kami di dalam bidang kesarjanaan, sebagai penulis, sebagai sastrawan ke apa semua, bergabung jaling dengan pengarah filem, dengan penerbit filem, mencanai Idea-idea yang telah dibuku Tak kisah buku tu mungkin 50 tahun dulu Tetapi diberi idea baru Diberi nafas baru Dikupas menjadi skrip-skrip drama Bersiri Sekarang ni kita setakat 28 siri 60 siri yang paling banyak ya. Tetapi Kalau di Colombia, di Venezuela Di Mexico 20 tahun bersambung-sambung elok Dia sempurna macam gerak khas lah. Jadi Abang Abang Usop Tok Gerak khas itu Ada datuk ada tugas baru Iaitu Adaptasi jadi novel pula Novel bersiri InsyaAllah Saya ingat jualan 10 juta ringgit boleh Ditranslate pula balik ke dalam bukan sahaja untuk pasaran kita sebab di bawah UNESCO ramai yang nampak KLWBC 2020. Itu adalah Kuala Lumpur World Book Capital City 2020. World Book Capital City adalah program UNESCO. Program United Nations. Tak ramai orang tahu. Yang kami buat ini mendapat kata orang uh, kerjasama dengan United apa UNESCO apa semua bukan kami buat suka-suka bersama dengan kita ada dewan bahasa ada penerbit-penerbit swasta dan penerbit kerajaan kita juga bersama MAPI. MAPI itu ialah Majlis Penerbitan Buku Ilmiah Malaysia. Majlis Penerbitan Ilmiah Malaysia. Mana semua universiti ni dia ada penerbit uh, syarikat penerbitan dia sendiri. Karena kalau nak harapkan profesor nak terbitkan buku dengan syarikat katalah uh, popular syarikat yang di luar ni jangan haraplah sebab buku tu berlain jenis. Jadi macam drama yang dipelopori oleh uh, skop uh, ha? oleh Datuk uh, apa ni, Abang Yusuf kita berbeza dengan drama yang dibuat oleh misalnya oleh Datuk Ros Marayu. Kan? Berbeza dia. Pendekatan anugerah Bella. Dia ada banyak jenis. Jadi kita harus bergabung semua, sesama kita di bawah anugerah telenovela yang mana semua drama yang atau filem yang ditayangkan dari Januari setiap tahun Januari sehingga Disember setiap tahun sama ada ditayangkan oleh stesen-stesen televisyen RTM, Astro, TV3 dan lain-lain termasuk YouTube ya termasuk apa dipanggil... Uh, IPTV Internet Protocol Television Maknanya yang pakai internet tu lah Dan juga di panggung-panggung Selagi dia tu asalnya di buku Ataupun filem dan drama itu dibukukan Itu layak untuk disaring Dicari sebagai pemenang untuk anugerah telenovela Ya, yang lain-lain tu akan dijelaskan. Saya ingat setakat itulah dulu sebab saya ni kadang-kadang dah terbawa-bawa bila nak jadi pensyarah depan ni macam pencerah pula. Maha guru ada lagi berani. Abang Ahmad ah. Lepas ini Abang Ahmad kupas bagaimana tali novela itu. Kita nak buat anjakkan paradigma, Datuk. Datuk kaya dalam buat filem, tak ramai orang yang boleh ikut macam Datuk. Tetapi ilmu Datuk, kita harus kembangkan supaya generasi baru ini dapat kita sebaya kan tu. Kita baru baru 65 je tu. Boleh lagi ya, tak? Setakat buat filem boleh lagi tu ya. Ha, kalau yang satu lagi tu <coughs> kena panggil Datin atau Datin Sri punya kelusan lah tu. Tapi jangan risau tu. Allah Allahuakbar. Allah. Allah. La ilah illallah. Allahumma. Jamaah sudah azan dah. Ha bagaimana Dr Ruslan ada berita daripada parlimen? Ha kalau Datuk anu kita tanya tapi walaupun macam mana saya setakat itulah dulu saya ampun maaf. Ha ah, ya Yayasan ya, Buku Negara sebagai penaja uh, anugerah buku negara dan bersama ni tahun ini bersama dengan DIU Pictures. Uh, DIU Pictures ada kepakaran dia apa semua dengan pengarah filemnya dengan uh, yang pentingnya tu <coughs> yang pentingnya tu kan. Yeah. Lepas-lepas MCO ni Paham-paham aja lah kan. Ha ah, itulah. Berapa banyak tu alhamdulillah. Syukur. Hai bayangkan ini belum anugerah yang sebenar dah macam ini punya penganjuran anugerah sebenarnya insyaallah ha dalam pertengahan tahun atau takut kalau PRU tu bulan 7 kita buatlah bulan 8 tapi kalau PRU tu bulan 8 kita cubalah buat bulan 7 ataupun buat bulan 9 jadi kami tak dapat nak tentukan saya kena beritahu tu sekarang tidak nanti kata lancar-lancar online dia kata eh lama benar 3 4 bulan kita mengundi tak juga ada ada pemenang bukan begitu kita tengok keadaan terus terang uh, kerana tahun ini boleh katakan tahun pilihan raya melainkan kalau tidak pilihan raya dan kita bolehlah anjak ha, bagaimanapun saya dah uh, itulah sikit sebanyak penangan dan insyaAllah rakan-rakan akan terangkan saya ampun maaf sebagai <coughs> tuan rumah uh, dan saya bersama Datuk Rose sangat berbesar hati kerana sokongan yang hebat yang diberikan kepada kami oleh para penerbit, pengarah filem, produser apa tu, sama ada penerbit novel ataupun penerbit-penerbit drama dan juga filem. Sekian wabillahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada yang berusaha Dr. Hasan Hamzah di atas ucapan aluan sebentar tadi. Tuan-tuan dan puan-puan, kita teruskan sahaja majlis kita pada petang ini dengan sukacitanya menjemput pula yang berbahagia Dato' Dr. Ahmad Ibrahim atau Mat London selaku Presiden Persatuan Pengarah Filem Malaysia FDAM untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Betul ke protokol ni? Betul eh? saya bula, ya? Saya pula jadi penting pula ni ya. Yeah. Ok um, Selamat datang semua Para para penerbit, pada pengarah uh, Para Pada producer, media-media dan bloggers Dan juga wartawan dan juga Para penulis novel Yang sudi hadir pada hari ini saya sangat berbangga Dan teruja melihat apa ni majlis ini Dipenuhi oleh rakan-rakan kita dan hasrat mereka untuk pergi untuk mengantar abang saya ke ni memang dah lama. Itu adalah di dalam part kita ya. Saya pun setuju dan di atas hasrat penganjuran itu objektif untuk memperkasakan filem kita di luar, negara di mana sekiranya terpilih 1 2 3 4 5 filem-filem ni akan diangkat akan diangkat diusahakan untuk untuk um, melibatkan diri mereka dalam pengajian film, festival yang ternama di luar-luar negara. Itulah objektif kita. Alhamdulillah, kita lihat apa yang kita dapat uh, um, implementasikan di di masa-masa bulan mendatang ini. Dan bila cerita tentang penjurian tu, penjurian Telan Bola ni agak agak lain sikit. Sebab apa kita melihat dalam aspek naratifnya, aspek naratifnya itu ada storytelling. Itu yang menjadikan kita rasa aspek utama. Storytelling dalam bentuk kualiti. Kualiti ni sangat subjektif. Kualiti apa yang ada kualiti? Kalau orang tanya apakah filem kamu kualiti? Kadang-kadang su sukar orang nak memberi tahu tentang istilah ataupun definasi kualiti itu. Tapi senang yang kita rasa dalam tinemol ini kita bagi adalah naratifnya. Naratifnya okoh berasas atau fundamentalnya adalah skrip penceritaan The storytelling. Kita kebanyakan storytelling kita sekali ini kita memberikan tumpuan kepada konsepnya, konsep yang ber, yang berlandaskan budaya, kekayaan budaya, kekayaan kesopanan. Budaya itu adalah amalan amalan kita. Inilah yang kita nak jual, amalan kita. Inilah benda uniqueness film, film kita. Amalan kita. Amalan dalam sudut bahasa, sudut sastra sudut pertempatan santun dan juga penilatarnya. kita melihatkan bagaimana berdiri, duduk, letaknya uh, bangsa Malaysia. Inilah yang penting. Jadi inilah yang kita nak jual, inilah orang nak tengok di manakah entiti ataupun identiti bangsa Malaysia nak dijualkan di luar negara kita tidak ada tidak ada langsung ada tidak ada langsung sedikit pun aspek-aspek peniruan copycat cut and paste ataupun idea idea daripada luar negara inilah pemilihan kita pemilihan utama kita di dalam penjiran ini dan keduanya juri-juri yang dilantik ini juga tidak punya kepentingan tidak punya kepentingan dalam istilah ialah dia, lah dia. filem dia tidak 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 terlibat di dalam di dalam pemilihan ini. Di mana saya cuba mencampurkan daripada para akademik, para pengusaha dan juga um, para cendekiawan dan bestari di dalam filem. Jadi supaya kita dapat satu satu keputusan yang agak komprehensif dan juga mutamad. Ini yang telah fikirkan. Jadi bila tentang kualiti budaya ini kita kata kita melihat itulah tema kita. Kita melihat bagaimana kekayaan budaya kita ini yang adalah jarang kita pilih. Ini yang kita nak sebab kita nak addresskan sesuatu kita nak addresskan industri ini akan memperkasakan, merayakan, merajakan konten kita ialah konten yang berteras kepada budaya. Kita tidak hendak melihat tentang bukan kata tak bagus tentang drama-drama kita ini bagus. Tetapi aspek-aspek yang saya sebut tadi agak kekurangan ya, dalam isiannya. Kali ini kita hendakkan membesarkan isian itu. Itulah pilihan kita. Saya rasa itu saja yang saya dapat sampaikan. Dan kalau kita melihat tentang keputusan kelak, ialah itulah keputusan utama yang telah diadili oleh himpunan para bisteri dan juga cendekawan dan juga sarjana di dalam penjirian ini. Dan insyaAllah, sama-sama kita berdoa supaya kejayaan Tani Nabi ini adalah kejayaan kita. Kita hendakkan istipati dan intipatinya adalah rasa kekitaan pada kita. Budaya kita, bangsa kita, kemegahan kita. Dan mimpi kita ialah supaya kita dapat menghadirkan diri kita di luar-luar negara. Ya. Itu saja yang saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia. Datuk Dr. Ahmad Ibrahim atau Mat London selaku Presiden Persatuan Pengarah Filem Malaysia FDAM di atas ucapan yang telah pun disampaikan sebentar tadi. Uh, seterusnya kita nak minta juga uh, Datuk Dr. Yusof Haslam mungkin boleh turut sama-sama berada di atas pentas bagi menyampaikan sepatah dua kata. Dipersilakan Datuk Dr. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Eh, uh, saya hormati Tan Sri, datuk-datuk, rakan-rakan seperjuangan, rakan-rakan uh, media yang sudi hadir. Terima kasih. Uh, saya sebenarnya tidak ada plan untuk berucap. Tiba-tiba tuan -tiba, rumah kata datuk kena ucap. Pasal yang berhormat menteri kita eh, terlewat di, di parlimen. Okey, bercakap tentang telenovela, uh, skop rasyon syarikat saya boleh kata jarang. Tapi saya juga bukan tidak membaca buku-buku novel ni. Tetapi apa yang saya difahamkan di zaman saya buat program-program televisyen dulu, uh, tidak ada permintaan daripada stesen televisyen supaya kita ambil daripada novel. So kita ni bawa daripada dulu tahun 80-an pembilu pengswastaan dibuat kita menulis skrip, mendapatkan skrip writer, biasa pengarah juga menulis skrip, bermain dengan imajinasi, mengikut keadaan sekeliling, peristiwa-peristiwa sekeliling dan peristiwa-peristiwa yang berlaku dalam negara kita dan dalam kehidupan kita sendiri. Itu yang berlaku. Jadi pada akhir-akhir ni baru ni saya pergi apa ni hadir dalam satu majlis di Dewan Bahasa dan Pustaka iaitu uh, Oji Ahmad Daud dia melancarkan dia punya filem pendek ya yang diambil daripada novel Dewan Bahasa ya dan saya rasa uh, kagum kerana Dewan Bahasa juga berikan kerjasama dan sekarang dalam usaha pihak-pihak uh, tentu seperti penganjur pada hari ini mereka mengambil novel novel dan dipertandingkan ini satu usaha yang amat baik bagi saya kalau di negara luar kita tahu banyak novel novel yang bagus-bagus uh, dijadikan filem, dijadikan drama bersiri. So why not kalau kita boleh buat di sini? Ya. Yeah? Tetapi saya juga mengharapkan stesen televisyen juga bersifat terbuka. Karena terdapat juga stesen televisyen especially yang swasta. Uh, mereka lebih kepada drama cinta. Cinta, cinta, cinta. Kalau ada empat stesen televisyen semasuk swasta masa yang sama time pukul 10 pukul 11 saya buka juga buka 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 isteri saya pun yang mabuk dia minat cinta-cinta isteri saya ni tapi mabuk dia semua perkara bagus tapi cinta-cinta cinta so saya mengharapkan supaya Session televisyen juga bersifat terbuka dan tidak terlalu mengejar rating semata-mata ya yeah? kita kan ada novel yang baik ada novel yang baik tidak berkisah pasal kisah cinta tapi kisah kemanusiaan kisah perwatakan perwatakan orang kampung ya kisah uh, pesawah tapi novel-novel begini sebenarnya kalau dihantar ke stesen TV siapa nak tengok Datuk Sop hmm. ini cerita orang tua tadi sebenarnya bukan cerita orang tua dalam cerita tu banyak ada kisah-kisah anak-anak dia orang perjuangan anak dia orang yang pergi ke bandar mencari pekerjaan meninggalkan ibu bapa mereka di kampung di Felda betul tak? berlaku begini tapi tidak pernah dipaparkan di kaca televisyen Kerana tidak ada permintaan Kalau buat ketah kerja pun Memang reject Cerita ni tak menarik lah Jadi bagi saya stesen televisyen juga harus berani Sebenarnya kalau kita tak cuba You tak tahu Satu ketika dulu saya ingat lirakan saya itu Kuasa Tech Pictures ya? uh, Manu Kadeh Drama-drama dia mendapat sambutan hebat Dan dia membawa kisah-kisah yang agak lain Bukan cinta semata-mata Kisah apa ni korporat, kisah-kisah ahli -kisah perniagaan, kisah kehidupan, kisah rumah tangga dan sebagainya. Bukan berpasti kepada cinta semata-mata. Saya bukan kata saya anti kisah cinta ya, saya pun buat cinta juga. Ya, yeah? ha, tapi tak banyaklah. Saya selitkan oleh saya ni jiwa polis. Banyak kisah-kisah kepolisan. Dalam tu kisah-kisah keluarga, kisah tu ambil juga lah. Tapi kalau stesen televisyen dia orang berubah dari segi mentaliti dia orang. Sebab saya percaya kalau kita sogokkan drama-drama daripada novel-novel yang bagus, insyaAllah ada penonton. Penonton juga jemu kadang-kadang melihat drama-drama yang ditayangkan dalam masa yang sama. Sekarang kita ada banyak stesen swasta. At the same time kita ada apa OTT dan sebagainya. Tapi kalau semua disajikan dengan drama-drama kisah cinta semata-mata, dan kita saya rasa akan berlaku kejemuan. Jadi usaha yang dia buat oleh uh, untuk gerak gerah uh, novela buat ke-8 ni saya rasa saya, saya mengalung-alungkan dan saya sendiri juga ada berbincang dengan beberapa orang kuat di Dewan Bahasa Pustaka uh, diorang nak bagi pada saya perskop uh, cukup untuk buat uh, drama yang diambil daripada novel-novel yang bagus di Dewan Bahasa dan tak kira bukan Dewan Bahasa saja di mana-mana saja asalkan novel itu uh, dekat dengan penonton kadang-kadang kita tak boleh puas nanti semua orang sebenarnya Yeah, very subjective. Apa yang saya suka banyak kali kalian tidak suka. Apa yang baik bagi saya bukan buruk bagi kalian. Buruk bagi kalian mungkin baik bagi saya bukan. Sebab it's very subjective. Tapi apa sekalipun bagi saya memang kita kena buat sesuatu di negara barat banyak juga novel-novel yang diadaptasikan di kepada novel ke filem yang mencapai sukses besar. Itu kerja pengarah. Kerja pengarah bagaimana dia mengalunkan cerita itu supaya tidak stagnan di situ. Tidak terlalu ikut novel Dan penulis novel juga harus ada give and take Sebab kalau kita ambil novel semata-mata pada cerita dia Total daripada novel Dia tidak akan menjadi uh, sebuah cerita yang baik Bila difilmkan Ya pernah berlaku gitu Saya ada baca satu novel tak nak sebut Satu filem yang diarahkan oleh Osman Ali ya, Mendapat sambutan Kalau ingat balik Ya, satu filem saya baca novel sampai habis. Tapi saya tengok Osman Ali punya kebijaksanaan, dia melayari filem itu dengan dengan jiwa, dengan feel dia dan menonton jiwa. Saya menonton filem itu. Saya menonton filem itu. Saya baca novel dia untuk saya bezakan. Itu bagi saya penulis novel juga harus bersikap terbuka. Begitu juga kalau kita berkarya dalam kisah-kisah sejarah. Okey, Shamsul Yusof anak saya dia buat filem Mat Kilau. Dia ambil skrip tu daripada penulisnya. Penulis ini pun seorang yang mahir menulis cerita-cerita lama lah, iaitu kisah Mat Kilau tahu tentang perjuangan seorang tokoh apa pahlawan di di Pahang. Tetapi apabila dia dapat skrip tu, kata dia, dia tak akan follow 100%. Dia akan ambil asas-asas cerita tu, ya paksi-paksi cerita tu. Yang lain tu dia tokoh tambah. Dan kalau kita follow pada 100%, dia akan jadi dragging. Dan itu adalah kerja sang pengarah. Orang yang bekerja dalam tim itu sendiri, bagaimana mengolah, menjadikan sebuah karya sebuah filem yang menarik because elemen komersial harus ada terutama di program sebab di program kita nak menarik penonton saya bukan mudah apatah lagi di zaman pandemik hari ini ya eh, saya sendiri pun terus takut nak yang filem sekarang sekarang ni dengan pandemik gambar saya sendiri filem uh, abang Long Fadil 3 dan polis Evo 3 diarahkan oleh Syafiq Yusof tersangkut daripada bulan daripada tahun 20. 1920 sangkut tak dapat tayang dah 3 tahun oleh kerana keadaan pandemik uh, tapi apa sekalipun perjuangan ya, mesti diteruskan walaupun kita dalam keadaan suka dan hidup ini ada pahit dan manis jadi saya tak nak banyak bicara ya sementara nak menunggu YB kita harap datang kalau tak datang pun teruskan juga lah saya ucapkan tanya kepada penganjur untuk anugerah teri novela ke-8 ini Mudah-mudahan apa yang diusahakan itu diberkati Allah Subhanahu Saya sudahi dengan wabillah taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Itu dia. Terima kasih diucapkan kepada Datuk Yusof Haslam di atas ucapan maupun kata-kata sebentar tadi. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, boleh tak kalau saya nak minta anda semua yang berada di sini untuk kita alihkan pandangan sejenak di skrin. Boleh ya? Kerana kita bakal menyaksikan pencalonan anugerah telenovela ke-8. Sama-sama kita saksikan. Senarai pencalonan anugerah telenovela 2020 kategori telenovela tayangan 2019. Senafas Rindu. Aku yang kau tinggalkan. Asalkan dia bahagia. Curi-curi cinta. Dia menantu rahsia. Di sisimu aku. Lelakimu yang dulu. Mimpi Yang Sempurna Nota Buat Cempaka Mata Saya Bertongkat Baru Sara Kirana Setelah Cinta Itu Pergi Setelah terlafaznya Agak Sweet Dreams Tuan Daniel Utusan Cinta Buat Adam Thank you, Captain. Suamiku, Mr. Blind. Lelaki itu untukku. Setelah ku dimiliki. Sesekali. Rindu yang terlarang. Nur 2. Pendoa yang ikhlas dia yang ku cinta Kerana dia manusia biasa Ripin Muga Batu Cetera hati dia Dia pengantinku Dia Encik Iman Ekspres Demi Windumu Biar jadi kaktus cinta belum tamat tempo. Cinta yang ku rasa. Ombak Rindu The Series. Cemburu seorang perempuan. Pengantin lelaki untuk cik gadis. Perempuan tepi jalan. Kategori telenovela tayangan 2020. Umar Hatta tercipta satu ikatan. Superhero Hati Korban Kasih Isteriku 120 kg Dia bidadari dari syurga Tolong sempurnakan cerita Mami Rahsia Hati Pink Smile Sang Pewaris Perempuan Tanpa Dosa Pelindung Seorang Puteri Manuskrip Cinta Lelaki Lingkungan Cinta Kau Perempuan Itu Kebaya Kasut Canvas Jujurlah Nikahi Aku I Love You Cikgu Hot chocolate and tea lady. Dia random guy. Di hujung ranting. Candilia. Bukan kahwin paksa. Bicara cinta. Biar mereka cemburu. Aku dia dan Pinky promise. Aku lah Cinderella. Elegy Mamat Romantik Bida Dari Salju Bukan Gadis Biasa Buta Tujuh Hari Mencintai Kedua Gangguan Psycho Stalker Gairah Maaf Tak Indah Pengantin Satu Malam Rindu Yang Terindah Seadanya Aku Town Mall Seindah Tujuh Warna Pelangi Kategori Telenovela Tayangan 2021 Tak Sempurna Mencintaimu Suara Hati Seandainya kau ada Sabarlah duhai hati Saat kau takluk cinta ini Romantika 4 hari 3 malam Rindu awak separuh nyawa Perisai cinta tak diundang Mister Bibi Mencari kiblat cinta Melasti ke hatimu masih ada rindu. Marry Me Senorita Love Elsa Kekasih Hati Mr. Bodyguard Canvas Kalo Jangan Ganggu Jodohku I Promise Janji Anarki Hello jangan tapau cintaku Jangan pernah lupakan aku Dekatnya cinta Adam dan Hawa dua Cukup derita itu Cinta yang pulang Cinta untuk Raf Ayat-ayat halal Ayanda Hari kita jatuh cinta. Tontonan puan-puan inilah merupakan pencalonan bagi anugerah telenovela ke-8. Tahniah diucapkan kepada semua pencalonan yang telah pun di uh kota kan tadi dipamerkan sebentar tadi buat anda semua dan kita akan teruskan majlis kita pada petang ini dengan menjemput yang berbahagia Tan Sri Profesor Emeritus Datuk Wira Dr. Abdul Latif Abu Bakar pengerusi panel penilai profesional anugerah buku negara bagi menyampaikan sepatah dua kata dipersilakan Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetamu yang dihormati, Datuk Dr. Yusof Aslan, Datuk Ahmad Ibrahim, Cik Khalid, eh, our guests from Korea and Iran, who welcome to Malaysia. Eh, juga kita sedang menunggu tetamu kita eh, dan para hadirin, khususnya para wartawan, para artis yang dihormati sekalian. Syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kena impak gunanya saya turut memimpin dan memandu arah Yayasan Buku Negara dalam usaha memertabatkan karya bangsa untuk daripada novel ke skrip dan ke filem dan ataupun TV. Ini usaha murni. Jadi kalau kita tengok uh, kisah-kisah buku yang ada tadi 100% cinta seperti saya setuju dengan Datuk Yusof kita kena ubahkan sedikit, bukan mudah mudah kita cuba ambil tema-tema jati diri, patriotisme dan kenegaraan insyaAllah ini kita akan penduara sebab itu pada pagi tadi kebetulan saya profession sebagai profesor saya mengumpulkan pakar rojok semua profesor negara dengan kerjasama profesor negara dan juga Dewan Bahasa dan Pustaka dan pengamal industri duduk berbincang tentang tema memertabatkan institusi Raja Melayu yang berdaulat. Jadi mereka beri pandangan sangat menarik Datuk. bagaimana institusi raja kita ni banyak orang bermain celah-celah dan sebagainya tapi kita dah kumpul dan bila saya duduk ke situ saya fikir angle banyak angle yang boleh kita gunakan sebagai tema utama dalam filem. Kalau saudara tengok filem Korea, dia tak ada raja, tetapi filem dia banyak mendaulatkan institusi raja yang baik. Yang zalim tu dijadikan contoh terhadap yang tak baik. Ha, jadi saya rasa syukur alhamdulillah kita Datuk Zaidi dalam sampai agaknya dah habislah perhimpunan undi mengundi di parlimen jadi kita harapkan kejayaan untuk kepentingan kita bersama dan insyaallah saya rasa dalam hari ini saya teruskan taklimat eh biar cara itu jadi tadi perbincangan tadi kita dah setuju kita akan buat satu memorandum kepada majlis raja-raja dan perdana menteri selama ni perdana menteri dah utarakan nak mentabat bahasa Melayu bercakap di di Korea eh, eh? Dan sebagainya eh, Di Komboja Sekarang Hal-hal berhubungan Warisan Pada tadi Kita tak menghalalkan Perhubungan jati diri ah, Selamat datang kita ke, ke, eh. Mengumumkan ketibaan Yang berhormat Dato' Zahidi Zainul Abidin Timbalan Menteri Komunikasi Dan Multimedia Malaysia Para hadirin diminta Untuk terus berdiri Dan sekali lagi Kita menyanyikan Lagu Negaraku bersama-sama Musica akan duduk. Yang berbahagia Tan Sri mungkin boleh sambung bicaranya. Terima kasih. selamat datang Datuk Zaidi dan saya ingin meneruskan eh ucapan saya iaitu berhubung dengan usaha uh, tema filem kita. Tadi Yang Muhammad Datuk kita ada perbincangan dengan majlis profesor negara 30 orang intelektual kita usaha mendaulatkan institusi gaji Melayu yang berdaulat jadi sebenarnya dia ada berkaitan dengan tema kita hari ini bila kita junjungkan institusi raja maka hal-hal kebajikan rakyat pun kita ambil perhatian jadi ini kita boleh difilmkan seperti yang disarankan oleh Datuk Dr Yusuf Aslan bahawa filem-filem cinta ni kuranglah So, dalam stesen TV itu berikan persentis macam tadi banyak kisah cinta. Jadi kita kita buat kota maybe 70% kisah patriotisme dan sampai itu ada selit kisah cinta. Bukan kisah cinta, bergaduh, cerai, berai, social problem ini cukup banyak tu menyusahkan kita. Jadi saya kata tu tu amat eh, dapat sama-sama duduk berunding dengan majlis profesor negara duduk bonding kita boleh memberikan cadangan conceptual tapi kita impunkan uh, satu novel atau karya jadi kita buat skrip dan kita filemkan ha, ini tujuan yang baik tak payah saya payah nak pergi cerita panjang jadi bersama-samalah kita mempertabatkan warisan peradaban kita dan tahniah kepada Dr. Yusuf Aslan meninggalkan pewarisnya ha, filemnya paling berjaya eh, dan anaknya Samsul Suri Islam pun saya tengok bagaimana filmnya akan menayangkan karya Mat Kilau. Ini menarik. Saya rasa jadi book office sepayanya dan saya berbisik dengan Datuk. Saya ada skrip anak jati Empire Melaka. Tak ada orang terfikir nak buat Empire Melaka yang hebat. Saya anak Melaka filem dan saya harap Datuk dapat main peranan eh, Carilah tajaan dan sebagainya dan kebetulan Finas pula Anak murid saya Di pengarah Dr. Nasir Dia mempunyai peruntukan di bawah lingkungan pandangan Datuk Utamakanlah filem-filem Petutisme Kebangsaan, cinta negara Inilah filem inilah yang akan membina perwatan kita yang mempunyai jati diri Kisah cinta boleh kita selitkan dalam filem-filem itu jadi insyaallah dengan ada kesedaran ini semua pengamal filem, penulis skrip digabungkan dengan majlis profesor negara, para ilmuan bonding buat konseptual dan pilihlah angle-angle yang tuan-tuan fikir sesuai. Sekolah dia tak dapat pilih angle, dia direct. Hebat, hebat sebagai kita world level. Jadi kita pilih angle, satu contoh yang saya tengok macam Korea. Dia tak ada gajah. Tetapi dia menceritakan flashback institusi raja yang zalim jangan dicontoh taulah ini yang baik raja yang bermoral tu diagungkan. Pada dia tak ada institusi raja. Kita pula ada institusi raja banyak boleh dicontoh taulah ini benda yang baik. Ada banyak. Jadi kita pula dengar ada media baru mencela, mencaci itu semua mengarut tu. Dan dia cari angle yang tak baik, dia halat. Kononnya institusi raja kita ni tak bagus. Ini satu propaganda jangka masa panjang nak menjatuhkan maruah kita. Jadi itu saja. Saya rasa banyak boleh kita bercerita panjang tu. Berundinglah dengan uh, anugerah buku apa buku negara dan Dr. Atuk eh, Mas Rayu sebagai penaja utama ini teruskan perjuangan, kita perlukan sokongan dan saya selalu berdamping dengan Uh, majlis buku negara ini mereka ni kerja bertungkul lubus tiap-tiap tahun cari dana kesian saya tengok kalau ada peruntukan khas dengan ada penaja yang konsisten kerja kepada Allah insya Allah usaha tuan-tuan businessman, politician diberkati Allah dan di mana rakyat pun dapat munafaat dengan cita-cita yang memberi manfaat kepada negara, jati diri dan sebagainya dan maka wujudlah satu pewarisan bangsa negara yang mempunyai kekuatan jati diri Malaysia Berterakan pada institusi raja, nilai-nilai agama Islam, budaya dan masyarakat berbilang bangsa Akhir sekali saya ucapkan terima kasih kepada Datuk Selamat datang Harap kita doakan perbincangan dalam parlimen tadi Membuat kejayaan dan cemerlang Datuk boleh laporkan Dan seterusnya kita berterima kasih kepada Datuk Isop Aslam yang banyak Datuk Melayu yang menaja dan istimewa beri tepukan kepada Dr. Hassan Hamzah Yang siasa berjuang dan Dr. Ahmad Ibrahim dan kawan-kawan semua Kita bersama-sama berganding bau mempertabatkan warisan seni budaya Yang berbudaya tinggi dalam peradaban Melayu yang menjadi peradaban Malaysia. Wabillahi taufiq Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia Tan Sri Profesor Emeritus Datuk Wira Dr. Abdul Latif Abu Bakar Pengerusi panel penilai Profesional Anugerah Buku Negara Baiklah Tuan-Tuan dan Puan-Puan Kita akan teruskan majlis kita pada petang ini Untuk saat ataupun masa yang dinanti-nantikan Kalau mungkin YB kita telah pun bersedia kita nak menjemput yang berhormat Datuk Zahiri Zainul Abidin, Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Malaysia bagi menyampaikan sepatah dua kata. Dipersilakan. Okay. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Wa bihi nasa'in walhamdulillah bi alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Yang saya kasihi penguji majlis Yang bahagia Tan Sri Profesor Datuk Wira Dr. Abdul Latif Mubarakah Selaku penguji panel profesional Anugerah Buku Negara Yang bahagia Dr. Haji Hassan Hamzah Penguji Anugerah Telenovela Yang bahagia Datuk Dr. Ahmad Ibrahim Ahmad London <laughs> Presiden Persatuan Pengarah Filem Malaysia, Yang Bahagia Datuk Rosmarayu Mokta, Pengusi Bernama. Okey, <laughs> Yang Bahagia Saudari Ella Sandra, Pengasas Yola Gold Penaja Anugerah Telenovela 2021. Yang bahagia Datuk Dr. Yusof Haslam, pengarah urusan Scope Production. Datuk-Datuk, Datin-Datin, rakan produksi kreatif, selebriti, tuan-tuan dan puan-puan keluarga Malaysia yang saya kasihi. Pertama sekali saya ucap tahniahlah kepada Yayasan Pengguna Negara Buku Negara dan rakan penganjur Dr. Ayu Pichas Sri Amrhad atas penganjuran anugerah telenovela ke-8 pada tahun ini. <tos> <tos> Secara tradisinya dianjurkan pada setiap tahun tetapi telah ditangguh selama 2 tahun akibat COVID-19. Dan saya mewakili Kementerian Komunikasi dan Multimedia mengucapkan terima kasih kepada Yayasan Pengundang Buku Negara kerana sudi menjemput saya untuk melancarkan sidang media dan undi online anugerah Telenovela ke-8 ini. Uh, saya tapi dijemput sepatah dua kata tapi kalau kata nak tengok ni yang ditulis oleh Kementerian ni banyak sangat nak pocap. Tapi saya ringkaskan sikit lah kan. Okey pertama sekali tadi ni saya minta maaf terlambat sikit datang sebab ada undi di parlimen. Bukan undi apa pun. Semalam kita kalah undinya. Kita nak lanjutkan sosma. Ya. Dulu kerajaan ubah. Dia buang apa ni. ISA. ISA dia buang. Maka dia buat sosma. Ganti sosma. Maknanya buang satu benda yang hukumannya berat lah. Dan melimpi banyak perkara tentang hak kewasan manusia dia ganti satu benda yang lebih ringan sikit nama susma hari ini dia nak tambah pula hukuman susma tu dan ada beberapa perkara nak buat perubahan jadi jadi kalang kabut sikit ada yang suju ada yang tak suju ada yang datang ada yang tak datang kita kalah mana kerajaan kalah lah undi susma tu dan jadi hari ini dikerahkan semua suruh datang juga undi untuk yang kali kedua ni bukan apa undi tuanku raja ya. supaya raja ni kalau dia tak pergi undi tak apa jangan marah Undi tu tadi, ha, kena tunggu. Kini dah tiga kali undi tadi. tak? Undi raja, tapi mundi Ya. Ha. Jadi elok lah profesor kata tadi kan. Nak bertabatkan raja, kita bertabatkan raja pun susah. Ha, tapi nak undi tu pula, haknya raja ni kena tiga perempat. Mesti 158 kata. Ke jadi kerajaan ada lebih kurang 112 ya. 113 Jadi nak kena pembangkang, nak kena sokong bagi jadi 150 lebih. Jadi terpaksa lobi pembangkang tadi supaya pembangkang pun sokong. Jadi pembangkang pun sokong tadi dan kita kena tunggu. Kalau kita tak tunggu, pembangkang nak sokong macam mana? Kita seri kerajaan pun tak ni. Jadi untuk tujuannya supaya raja ni kalau dia tak pergi mengundi tak ada masalah. Itu pun tunggu dan lambat program. Saya minta maaf banyak-banyak lah. Dan kita nak mempertabatkan raja ni. Jadi saya setuju sangat lah tadi sebut tentang filem-filem Melayu, filem Mat Kilau. Untuk kita mempertabatkan filem negara ni. Kan? Jadi syukur Alhamdulillah sebab apa saya tengok di antaranya seperti Dr. Uh, yang bagi Datuk Toto Yusuf Aslam dia banyak mengeluarkan filem-filem yang bermutu yang kita nak ketengahkan sebab filem Malaysia ni kita nak ketengahkan sampai ke peringkat kita buat sekarang ni untuk apa road to Oscar untuk dapatkan anugerah dan sebagainya dan kita nak Malaysia ni uh, meningkat dari segi mutu filem dan sebagainya untuk kita kita angkat ke peringkat antarabangsa supaya filem-filem kita ni diminati. Sekarang ni kita lihat bahawa Korea saja. Kira hebat sikit. Korea hebat sikit dan kita ni ke belakang sikit. Jadi kita nak usahakan. Jadi syukur Alhamdulillah lah mana ada usaha-usaha kan. Oleh Finas dan sebagainya. Kita kita tengah berusaha ke arah tersebut. Kalau saya bagi ucapan baru ni. Saya kata kenapa kita selalu ingat pelakon-pelakon lama yang hebat-hebat. Tan Sri Piramli, Ramli, Nordin Ahmad, tak Banyak pelakon. Salah kami. Hak jahat pun kita ingat. Yang baik pun kita ingat. Hak yang pelakon jadi kruk pun kita ingat. Hak yang pelakon jadi ini kan. S. Kadarisman. Tak tak? Sampai yang apa. Ahmad Nespu pun kita ingat. Lubang hidung besar tu kan. Kita ingat sampai hari ni kan. Kenapa kita ingat? Tapi pelakon-pelakon baru ni jarang kita ingat. Kita ingat juga tapi baru. Jadi ada komen geng-geng filem komen dia kata datuk jarang tengok filem sekarang ni tengok juga bukan tak tengok kan, tapi saya teringat orang tua saya kata saya sebelum saya dulu masuk polite saya dengan orang tua saya ni dia selalu bercakaplah sembang tentang filem ni dia kata saya dia kata ayah ni jarang tengok filem-filem Melayu saya kata kenapa ayah jarang tengok filem Melayu saya minat juga filem Melayu kan dia kata kalau tengok filem Melayu ni jadi masalah kita tak ada masalah tengok filem Melayu jadi masalah ha dia kata begitu kan sekejap lagi pak mentua tak suka menantu menantu tak suka nak mentua orang kaya cinta orang miskin orang miskin tak suka orang kaya jadi masalah kita tak ada masalah jadi masalah jadi kita kena buat perubahan sikit macam mana filem orang putih tu dia buat filem, tapi dia ada education macam nak ada education contoh kalau cerita orang putih mana ada naik kereta tak pakai tali pinggang dia cerita dalam tali pinggang mestilah kan mesti pakai tali pinggang keledar ha, dan begitu juga tentang beberapa education dia masuk filem tu dia buat masukkan dengan education sekali ha, kan dan juga kadang-kadang tu benar yang tak baik pun dia buat juga contoh kalau dia nak promote LGBT dia cerita tentang satu filem tu mesti ada LGBT tak nak sampai kadang-kadang kita marah marah macam mana contoh Iskandar Zulkarnain cerita Iskandar Zulkarnain kita anggap Iskandar Zulkarnain ni dalam Quran dia nabi tapi filem orang putih Iskandar Zulkarnain LGBT. Tak nak Iskandar Zulkarnain ni homoseksual. Kan? Sebab dia nak promote homoseksual. Jadi satu benda dia nak homo, dia nak promote tu dia masukkan dalam filem. Jadi apabila saya duduk Kementerian Komunikasi ni saya bagi tahu lah kawan-kawan, kita ni kalau nak buat filem macam mana? Kalau cerita kartun ni animasi macam mana kita buat cerita nabi-nabi supaya budak-budak hormat untuk tua. Sekarang ni kanak-kanak orang tak hormat untuk tua dah. Sebab apa bila kita tengok dalam era zaman hari ini contoh zaman apa zaman ada apa, internet ni WhatsApp sebagainya TikTok kan zaman ni saya sedih tengok bila kita duduk di kementerian kalau kata ada baru ni ada satu artis ayah dia meninggal ada netizen ni cakap padan muka kau ayah kau meninggal ha jadi maknanya budak-budak muda hari ni dia dah tak hormat kita yang tua-tua ni terkejut sebab kita tak pernah pun kita kalau kala orang meninggal ni kita membuat satu negatif. Tapi anak muda ni dia sangat negatif. Hari ni ni di, di apa kementerian kita lihat kementerian sebab apa kita dari sebuah kita nak tengok akta uh, 233 5, 88 uh, semua kita nak tengok macam mana perubahan tentang tindakan yang kita nak ambil tentang kita nak jaga tu kita tengok terkejut sebab kita tak nak ambil tindakan tetapi terpaksa juga ambil tindakan kan Ha, jadi ada ada pihak yang contohnya kalau kata kita letak satu benda lah yang kita buat terbaik. Contoh kita buat satu filem yang bagus, kita tunjuk. Mesti dia komen tak bagus. Ada yang komen tak bagus. Kita letak satu gambar yang cantik, mesti ada. Dan orang putih kata some idiot. Tak nak? Dia akan komen benda tu ada tak kenal. Doktor bagi satu benda, ada saja tak kenal. Tak nak? Saya minta maaf lah. Kalau ada yang bukan Islam di sini kan Saya minta maaf lah Saya nak komen sikit lah Contoh Vaksin Kita kempen vaksin Kita kempen booster Kita kempen Tapi ada saja Ni bukan ni orang Islam ni Orang Melayu Anti vaksin Tak boleh lah vaksin Dan sebagainya Tak nak sebab kita risau Masa kita buat vaksin cari untuk orang buat sukarelawan vaksin, semuanya bukan Melayu dan Islam. Yang menjadi kebanyakan yang menjadi kempen tu. Orang Melayu dan Islam ni berapa elaun dapat sari? Elaun tak cukup lah. Sedangkan bukan Islam, dia kempen. Baru keluarga. Tadi bila kena COVID, yang mati hampir dua kali ganda orang Melayu dan Islam. Kita di sini risau lah. Sebab apa kita ni amno saya ni amno maaf lah kan. Cakap kan bila ramai orang Melayu Islam dah mati, air eh, undi ni dah lari je. Eh? <laughs> Macam mana nak menang? nak. -nak? Kita risau, kita kempil lagi. Tapi takkanlah kita nak umum. Orang Melayu ni dua kali ganda mati dengan orang Islam. Takkan nak umum. Takkanlah. Tak nak. Tapi anti-vaksin dan sebagainya. Jadi ini susah. Kan? Sebab tu didikan melalui filem ni penting. Termasuklah dari segi kerajaan dan politik. Saya nak bagi satu cerita, contoh cerita mudah je Cerita tentang Siam menyerang Melaka. Dalam gambaran kita ni cerita Melaka ni tak ada uh, meriam, pakai kerih dah. Kita dah buat kajian. Zaman Portugis serang Melaka, semua orang-orang Melaka, panglima-panglima Melaka dah pakai senjata dah. Dah ada meriam yang hebat rentaka sang rentaka apa saya tahu nama saya ingat dah ada kajian hebat kita kalah sebab apa ada musuh di dalam bukan perang pakai kerih tak dah hebat dah ha, cerita ni maknanya kita nak kena patah balik supaya orang tak salah faham bukan orang Melaka perang dengan kerih tak ada senjata dah ada senjata contoh politik hebatnya politik Raja Melayu kita nak kena gambarkan balik contoh Tun Perak orang Kelang Tun Perak ni apabila Siam menyerang Melaka maka tentera-tentera Tun Perak, pengaruh Tun Perak daripada Kelang datang bantu Melaka. Dan akhirnya Melaka menang perang, Siam kalah. Tapi di Melaka ni ada juga pembesar, Sang Nara Diraja. Dia pun pembesar. Jadi bila Tun Perak datang, dia kecik hatilah sebab Tun Perak dilantik menjadi bendahara Melaka. Sedangkan dia power struggle Biasalah kalau lantik satu timbalan, satu lagi marah. Politik Malaysia pun lagu tu juga kan, lantik tu Musa Hitam, tu Kudus Ali marah. Kan? Masa mana dulu lah. Sama juga. kan? ha, jadi lantik orang ni timbalan, lantik ini marah. Jadi ada dari dulu sampai sekarang, sejarah tu ada. Tak nak? Lantik Pak Lah, orang marah. Kan? Ha, jadi sejarah tu ada. Bila lantik jadi berdarah, tu perak, maka kan Sri Nara di Raja rasa marah. Jadi macam mana Raja nak baikkan mereka? Raja nak baikkan mereka. Maka dia pun carilah sedara Tun Perak. Masa tu Sri Nara diraja Raja kematian isteri. Dia lantik cari. Ada satu tu dia cari sedara Tun Perak. Maka Sri Nara Raja kata, ampun tuanku. Maknanya dulu ni bahasa istana ampun tu tak maulah. Tak bersujulah. Ampun tuanku. Ah, tak maulah tuanku faham lah. Cari-cari semua santik satunya sedara dengan Tun Perak supaya nak baik kan. Tun Perak ni dengan Seri Nara diraja Supaya dia jadi adik sedara dan dia tak marahlah bila ada bagi jawatan Tun Perak bendahara tu kepada Tun Perak. Seorang demi seorang tak setuju. Akhirnya ada satu sedara Tun Perak yang menjadi isteri sultan. Tak nak? Ha, tapi mata dia juding sikit. Kan? Saya lupa nama dia. Kan? Saya duk ingat nama isteri saya ya, nama dia saya lupa. <laughs> nama tu kan jadi bila cair cadangkan isteri dia, Tunku cadang isteri dia yang sedara dengan Tunku Perak supaya kahwin dengan Sini Raja, supaya baikkan politik Melaka pada masa tu untuk menjadi satu kuasa yang hebat kan, sebut-sebut nama ni isteri dia, Daulat Tunku Mana tadi ampun Tunku tak setuju, Daulat Tunku saya setuju lah <laughs> Raja sanggup korbankan isteri dia ini patut orang tahu macam mana seorang pembesar raja nak jaga rakyat, nak jaga politik negeri supaya Melaka ni hebat, menjadi kuasa yang besar, sanggup korbankan isteri dia. Kan tak Tapi isteri banyak lah. Kan? Janganlah raja sekarang, bukan raja sekarang, pimpin sekarang kan maknanya raja dulu isteri banyak, bagi satu no problem lah. Kan? Tapi mana kesanggupan seorang raja macam mana nak menjaga negeri ini filem-filem yang macam ni kita kena ketengahkan macam mana pembesar dia sanggup korbankan setengah daripada benda yang dia sayang kepada rakyat supaya rakyat ni hebat dan politik okey tidak berbunuh keadaan kuasa Melayu Melaka menjadi sebuah empire yang hebat ha, ini ada beberapa benda yang kita lihat bahawa kita perlulah orang kata apa kalau kita filemkan semula untuk nak jaga supaya akhlak kanak-kanak semua dalam filem memainkan peranan penting sebab macam tu jugalah negeri lain kan dia untuk mendidik dan sebagainya memanglah kita kena mendidik melalui filem sebab kebanyakan orang menonton filem dan mendapat informasi begitu juga kementerian ni kerja dia yang pertama supaya internet ni sampai ke hujung kampung sampai ke luar bandar sebab information Dulu kita nak air sampai ujung kampung. Lepas tu elektrik sampai ujung kampung. Sekarang ni kita nak internet sampai. Sebab maklumat mesti sampai. Kalau kita sekarang ni dah nak tengok drama ya bukan ya? dekat telekom mau unify semua dah ada lah. Netflix dan sebagainya kita boleh tentu kan. Ha, dan inilah kita tengah buat dan saya juga terima kasihlah kepada kerajaan pada hari ini di bawah kementerian kena kita telah berusaha supaya production production anak filem Uh, termasuklah yang dibuat ni boleh dijual balik boleh beli dan produser boleh jual filem dia ke peringkat antarabangsa kan dan juga kita sekarang ni tengah usaha bahawa uh, KKMulisi Finas telah mengadakan program pemasaran filem tepatan ke pasaran kandungan kreatif antarabangsa sejak tahun 1990-an tapi dulu Finas sekarang kita sendiri boleh jual maknanya produser tu sendiri boleh lah filem dia kita tengah ubah sikit lah beberapa perkara dan undang-undang dalam kementerian ni untuk kita mengembangkan filem kita European Film Market, Hong Kong Film Mart, Kings International Television, Current Market, macam-macam lah kita tengok bahawa kita akan dalam hutan dan kita kalau boleh nak wujudkan usahawan Bumi Putera dalam bilang film tempatan syndicated loan apa syndicated film dalam RTM ni pun kita tengah ubah suai sikit lah di mana dulu ni tuan-tuan kalau lah ada orang dia beli film seribu uh, US ya jadi ada usahawan daripada ni nak jual sindiket filem dekat RTM, dia kena beli pula harga 100 ribu lebih. Padahal orang tu beli 1000 US lah. Kan? Ha, kita dia jual pula 100 ribu lebih. Ha, jadi dia buat untung. Jadi pengusaha dapatlah untung 10 ribu pun dapat program kat RTM. Jadi ini benda-benda yang kita tengah lihat supaya macam mana kita dapat uh, meningkatkan pendapatan usahawan-usahawan di samping membantu filem-filem dan saya nak sebut sekali lagi berkenaan dengan perkara ni kepada kebanyakan pengusaha filem lah dia di antaranya baru-baru ni kat parlimen ni dibangkitkan tentang masa depan artis artis ni masa depan dekat finas tengah usaha kita dah wujud task force macam mana nak carum KWSP macam mana untuk dapat perkeso dan sebagainya supaya masa depan masa tua artis-artis ni terjamin Begitu juga ada segi kebaikan Kita dengar kalau ada artis kena halau keluar sewa rumah Sewa rumah murah dan sebagainya Projek perumahan tak ada Ini kita tengah tubuhkan task force bersama Finas Untuk kita tingkatkan aa, Macam mana artis ni kita nak bantu Bersama dengan producer, producer film kita nak bincang Dan saya akan panggil juga producer film ni Satu masa ni dalam masa bulan depan kah, Kalau boleh puan puasa ni Buka puasa sekali kita bincang Macam mana kita nak buat untuk mereka ni ada simpanan masa depan untuk artis bersama finas sekarang finas ada sikit-sikit undang, undang apa semua dia buat yang dapat kandungan apa dana-dana tertentu untuk kita bantu artis lagi tapi kita nak kalau boleh bantu artis ni secara konsisten ini kita dah tengah usahakan bersama tapi ini untuk artis pelakon satu lagi penyanyi penyanyi ni pun artis juga tapi penyanyi ni dulu ni diuruskan oleh Kementerian Hal Ehwal Pemuda Kan? Pernah satu masa saya tengok duit ada 40 juta. Kan? Tapi masalahnya uh, bila artis urus sama-sama sendiri dengan adanya satu persatuan, persatuan jadi bergaduh sikit. Bergaduh bab duit ni sekarang ni daripada 40 juta tu tinggal ada tak ada duit dah. No? Tuan-tuan 40 juta ni kalau artis tu buka Kentucky Fried Chicken lah dia buka McDonald's ke sesi minyak ke 40 juta dah kembang jadi 120 juta lah tiga kali ganda lah kan artis kalau minta bantu kerajaan siapa yang tak bantu kan jadi kerajaan akan bantu kan saya kata kalau kata kat artis tu saya kata kat baru-baru ni ada yang dua tiga hati jumpa kalau lah kita minta bantu kerajaan menteri mana katakan artis buat syarikat minta AP kereta 20 orang lain minta takkan menteri tu tak bantu kalau tak bantu dia buat filem atau menyanyi lagu menteri tu tak guna mampu eh. Nak nak. Kalau <guluh> malam menteri tu. Contoh menteri miti tak bagi. Dia tak hati persatuan artis, penyanyi ke, pelakon ke. Dia minta AP 20 AP reta untuk masa depan tabung dia. Menteri tu tak bagi. Kata nama menteri A. Dia buat lagu menteri A tak guna, menteri A buh. Kan teruk. Lari malam menteri tu lah. Takkan ada menteri dia kan. Dia mesti bagi dia. Tapi kena buat pengurusan lah. Kan? Kena susun strategi betul-betul. bantuan banyak. Cuma artis ni dia bagi hutaman untuk bantu share share market baru, right issue share dan sebagainya. Kena pandai-pandai urulah artis pun pandai yang pandai menjaga Tapi kena bermega untuk bantu sama sama sendiri. Boleh. Kan? Doktor Yusuf Aslam dia pun pandai menjaga Lah. Cakap bab share dia tahulah kan. Dia pun pandai dengan banyak artis-artis yang pandai. Pandai pada menteri pun ada. Kan? Tak ada masalah. Tapi kena kerjasama. Janganlah jadi macam hak yang ada kabinet HP tu. Bergaduh sama sendiri 40 juta sekarang tinggal duit tu kosong. Ada lah sikit. Lepas tu baru-baru ni datang jumpa saya untuk K Kementerian Kekom ni, Kementerian Komunikasi Atok. Saya tengok-tengok situ bukan saja sebab dah pun dibengrapkan lah. Mana urusannya royalty apa semua kan. Sayang. yang hak ni baru kita tengah bincang dan saya akan panggil lah penyanyi-penyanyi ni persatuan penyanyi untuk bincang balik nak bantu mereka tak nak? sampai baru-baru ni pun nak pergi luar negeri ada show dan sebagainya untuk mencokil bakat baru pergi Amerika datang minta duit kat kementerian dah tak ada duit lah kan? tuan-tuan kesian tak nak? penyanyi hebat-hebat banyak tak nak? menghiburkan orang tapi duit tak ada masa depan ha, ini perlu kementerian akan ambil, ambil perhatian dan kita akan bantulah jadi saya tak ada apa-apa yang saya nak cakap cuma saya saya mengajak perhargaanlah kepada semua pihak yang terlibat dalam program ini. Saya melihat program ini dapat membuka ruang peluang untuk menghidupkan kembali industri kreatif negara yang terjejas sejak Mac 2020. Tuan-tuan dan puan saya ni kita tengah usaha sekarang ni untuk nak tingkatkan pendapatan industri kreatif ni terutamanya artis-artis. So kita bercadang nak buat persatuan. Persatuan ni bukan apa untuk kita cari duit kementerian sebab duit kementerian ni contoh saya di malam menteri ada sikit duit menteri ada sikit duit lepas tu saya nak cari sponsor telekom ke kita nak bagi bolehlah masuk satu industri kreatif ni ni bukan hal aktif ni ini industri kreatif ni termasuklah contoh mayung macam mana kita nak ada inovasi tentang mayung ni supaya ianya dapat diangkat ke peringkat antarabangsa macam tu juga kata-kata Borea. Ha, baru ni saya ucap tahniahlah kepada pengusaha Borea di Pulau Pinang ni. Umarah ni dia buat kritis sikit Dulu ni kalau lihat, tuan-tuan ingat lah kan, dulu ni PE dan sebagainya jadi Borea apa semua kan Sekarang ni dah ubah Dia panggil Umarah ni, dia panggil budak-budak universiti Semua perempuan cantik-cantik jadi Borea Nak-nak Lepas tu pakaian pun tukar Hak macam apa tu kat Brazil tu, hak yang pakai, pakai apa Pakai macam peacock apa semua tu kan, hebat Dan tiap-tiap kali show tu meningkat Ha jadi ini perubahan macam tempat saya kat Perlis. Kat Perlis. Awang Batil. Awang Batil ni industri kreatif. Di mana cerita dulu ni zaman dulu Awang Batil ni dia berjalan kampung ke kampung sebab dulu tidak ada wayang gambar, ada wayang kulit saja. Jadi dia cerita tentang cerita-cerita penghipulara. Dengan pukul batil dia tu satu belanga jadi pukul ting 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 jadi batil. Kan? Tapi hari ini ni apabila dia buat show untuk anak-anak muda, budak-budak sekolah, orang tak minat lah sebab bahasanya tak sebab apa dia pandai main muzik tetapi dia seorang-seorang saja so kita buat inovasi sikit ada anak muda yang boleh menyanyi boleh main muzik macam mana benda-benda industri kreatif ni semua kita nak tingkatkan supaya kita dapat promote termasuklah lukisan termasuklah pakaian fashion makanan dan sebagainya ha nah, ini kita tengah usahakan sebab apa artis ni anugerah tuhan yang kita dapat congkel dan kita gilapkan Contoh penyanyi, pelakon, kan, semuanya anugerah Tuhan. Zaman dulu saya kata hebatnya pelakon-pelakon kita ingat kenapa? Bukan pelakon tu hebat, tapi ada produser hebat. No? Nah, ada produser hebat. Ada pentadbir yang hebat dari segi filem. Dulu Show Brothers sekarang Finas ha. Jadi kita ada maknanya uh, CEO Finas yang hebat, chairman kan. Lepas tu ada produser yang hebat-hebat yang dapat mengaluhkan peran filem-filem yang cukup bermutu dan menjadi jutawan contoh Dr. Yusuf Aslam, seorang producer kan, pengarah hebat kan. Saya tengok dia dulu mula-mula zaman Hail Amir tu tengok dia dengan Hail <laughs> Amir. saya tengok dia tu saya tahu Yusuf Aslam ni oh, satu hari ni kan dia hebat, hebat betul kan. Masa zaman dulu saya tengok kan. hebat. Jadi kita ada orang-orang yang hebat ni dah akan dapat tingkat mutu filemnya hebat, pelakon hebat. Jadi saya tak ada apa semua saya dengan rendah dirilah terima kasih ucapan mana semua dan dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim saya dengan lahir melancarkan undian dalam talian anugerah telenovela ke-8. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada yang berhormat Datuk di atas ucapan pelancaran sebentar tadi. Tonton dan puan-puan. Kita minta yang berhormat Datuk dan juga doktor duduk terlebih dahulu. Obrigada. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, seperti mana yang dimaklumkan pada awal majlis tadi, anugerah telenovela ke-8 ini mendapat sokongan penuh daripada penaja utama iaitu Yuela Gold. Jadi pasti dalam antara kita nak tahu apa sebenarnya uh, Carikat syarikat ataupun mereka ini Yuela Gold ni. Sama-sama kita perhatikan model-model kita yang bakal masuk dari pintu hadapan itu yang bakal membawa barangan Yuela Gold di hadapan ini. Sama-sama kita saksikan mereka. Silakan. Ya, beri tepukan yang gemuruh bagi Yuela Gold Baiklah untuk pengetahuan semua Yuela Gold. Yuela Gold ini Kosmetik jenama lokal ataupun tempatan Yang bakal berada di pasaran pada bulan 8 ini Kalau anda dapat saksikan wajah model-model kita Yang menggunakan foundation, eyeliner, lipstick Dan juga semua rangkaian rakaian produk Terdiri daripada kosmetik jenama tempatan Dan bukan itu sahaja sebenarnya Uella Gold ini bakal menempatkan satu website Di mana menempatkan semua Local brand kosmetik berada dalam dalam satu website untuk kita beli Untuk kita bershopping di website itu uh, Menarik bukan? Ini antara yang uh, keistimewaan Ataupun kelebihan yang bakal ditampilkan oleh ULA Gold pada bulan 8 InsyaAllah jika tidak ada apa-apa yang melintang Mereka akan melancarkan website pada bulan 8 InsyaAllah itu dia ULA Gold sebagai penaja utama Untuk anugerah telenovela ke-8 Baiklah, jom tontonan puan-puan. Sama-sama kita saksikan sedikit iklan ataupun yang nak dipaparkan. Apakah itu Yuela Gold di hadapan skrin ini. Jom, sama-sama kita saksikan. Oh my friend. Baik, itu dia satu tepukan yang gemuruh untuk Yuela Gold sebagai penaja utama. Kalau tak ada mereka, tak jalan juga majlis kita. Terima kasih diucapkan. Baik, kita nak minta sama-sama majlis sekali lagi ingin menjemput yang berhormat Datuk Zahidi Zainul Abidin, Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Malaysia bagi naik ke atas pentas untuk melancarkan pelancaran undian online dan sidang media anugerah telenovela ke-8. Dipersilakan. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, sebaik sahaja yang berhormat Datuk meletakkan tapak tangan di atas step itu, kita nak anda countdown sama-sama ya, mengikut skrin yang dipamerkan sebentar lagi, ok? 5, 4, 3, 2, 1 ramai-ramai kita berikan semangat bagi memeriahkan lagi pelancaran undian online kita pada petang ini, boleh? Boleh ya? Boleh tak boleh? Boleh ya? Okey Dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim silakan yang berhormat datuk melancarkan undian online anugerah telenovela ke-8. Ya, syabas dan juga tahniah kita minta yang berhormat Datuk untuk terus kekal berada di atas pentas bagi menerima sedikit cenderah hati dari pihak penganjur. Silakan. Setinggi-tinggi ucapan terima kasih kita ucapkan kepada yang berhormat Datuk di atas ketibaan pada hari ini dan juga sudi hadir di majlis pelancaran untuk undian online Anugerah Telenovela ke-8 dan pastinya kita mengharapkan agar majlis ini menjadi titik tolak untuk mengangkat martabat filem, martabat telenovela segala yang akan dipamerkan di peringkat antarabangsa insyaAllah kita doakan yang terbaik bagi majlis-majlis akan datang yang melibatkan Anugerah Telenovela ke-8 insyaAllah terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Datuk Baiklah hadirin yang dirahmati sekalian, bagi meneruskan acara kita pada hari ini, saya ingin menjemput tontonan puan-puan tetamu jemputan, rakan-rakan media dan juga blogger serta influencers media sosial kita untuk sama-sama mengambil tempat bagi sesi sidang media kita pada hari ini. Di bahagian saya ya. Bagi mereka yang ingin turut sama dalam sidang media, boleh anjakkan diri anda ke kawasan ini dan kita bakal menjemput panel-panel kita dan juga tetamu-tetamu kehormat kita untuk berada di hadapan bagi kita teruskan sesi sidang media. Baik kita teruskan sahaja dengan ucapan ataupun mungkin uh, dimulakan oleh Dr. Hamzah Selekan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih uh, para pengamal media uh, media cetak, media uh, elektronik, televisyen dan juga sosial media. ...Facebook, Instagram dan sebagainya. Kerana memberi sambutan... ...ke dalam undangan kami untuk menjelaskan... ...anugerah anugerah telenovela... ...bagi tahun 2022 ini. Iaitu tiga tahun berturut-turut. Anugerah telenovela 2020... Uh, uh, 20. ...iaitu untuk tayangan daripada bulan Januari... 2019 sehingga Disember 2019 itu anugerah Telenovela 2020. Dan kemudian tayangan dari Januari 2020 sehingga Januari ini sehingga Disember 2020 jadi anugerah Telenovela 2021 dan tangan tayangan Januari 2021 sehingga Disember 2021 jadi tayangan ini jadi anugerah tali Bella 2022. Oleh kerana dua tahun tersebut uh, MCO dengan apa ni kata tidak boleh menganjurkan majlis. Jadi pada tahun ini kita anjurkan terus tayangan yang 2021 sehingga Disember 2022 atau uh, 2021 tu. Jadi je, uh, tiga tahun lah untuk anugerah 2020, 2021 dan 2022 pada tahun uh, 2021 uh, uh, senarai bagi tayangan 2019 sebanyak 38 uh, yang disiarkan di semua channel televisyen, Astro Awani uh, dan juga RTM dan juga uh, apa ni IPTV Telenovela tayangan 2020 yang sebanyak 40 iaitu uh, semua itu kita senaraikan yang paling banyak tahun 2020 dan pada tahun ini uh, tahun lepas iaitu untuk tayangan Januari sehingga Disember 2021 hanya 28 jadi totalnya 100 uh, lebih uh, drama lah uh, jadi uh, cara penjurian dia apa semua sama cumanya tahun ini kita melebihkan undian untuk online online voting yang dilancarkan oleh Yang Berhormat uh, Datuk Zahidi Zainal Abidin Timbalan Menteri Komunikasi Multimedia dan Komunikasi tadi ialah untuk online voting. Mana online voting tu mulai sekarang sudah boleh uh, ni. Uh, untuk berapa lama? Ada yang menanya. Uh, sebenarnya online voting ni kena lama sikit. Kerana 3 tahun. Jadi kita beri masa yang panjang. Uh, pada mulanya kita nak buat sebulan tapi oleh kerana ada 3 tahun kita kata 2 3 bulan pun tak apalah. Karena ada Ramadan lepas itu uh, Syawal. Jadi selepas Syawal kita baru fikirkan untuk uh, top 10 nya. Uh, jadi itu kita ikut perkembangan semasa. Maknanya kita beri laluan kepada peminat-peminat uh, uh, fan club dan juga semuanya mengundi secara online dan boleh respon dari situ baru kami buat keputusan bila untuk grand finalenya ya yeah. uh, jadi itulah untuk sementara uh, saya ingat uh, ada apa-apa ni untuk taklimat seterusnya mungkin uh, Datuk Ros Ya terima kasih diucapkan kepada Yang Berusaha Doktor. seterusnya mungkin kita nak menjemput Yang Berbahagia Datuk Rosmarayu Mukhtar untuk menyampaikan taklimat beliau Silakan. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh um, saya Datuk Rosmarayu Mukhtar yang dilantik sebagai pengarah dalam Yayasan uh, Pembangunan Buku Negara dan juga pengarah um, pengarah urusan di DI IU Pictures. Sebenarnya dalam industri ni saya baru 2 tahun. DI IU Pictures ditubuhkan pada November 2019 sampai sekarang. DI ber, dah, dah tubuh dah keluarkan filem sebanyak 3 filem dan dua tele eh, tiga telifilem. Satu filem uh, DI Pictures dah tut, ditubuhkan di eh, dah dikeluarkan di um, Indonesia yang bertajuk Perjalanan Pertama. Dalam masa 2 tahun tu saya banyak buat kajian tentang filem dan tentang telifilem. Saya nampak saya nak ketengahkan industri industri ni ke ke mata ke mata uh, dunia. Kerana saya nampak kenapa filem kita, kenapa drama kita susah nak tembus terutama di Indonesia. Itu sebab saya cuba satu langkah um, menterbitkan menerbitkan filem bersama dengan usaha sama di pen, uh, di di Indonesia. Um, dan dua dan dua filem di Malaysia dengan yang kedua yang per, yang kedua filem saya ialah Derry Ku Gangster dan telah di dah habis pun dah habis pun uh, shooting dan tunggu untuk keluar panggung saja dan filem saya yang ketiga ialah Harum Malam. Harum Malam ialah bekerjasama dengan DIU Pictures, Scope Production dan Aparat. Jadi tiga telefilem tu dah diterbitkan di uh, di RTM. Semua tanya ke, kenapa di Aye Pictures Still baru tapi saya banyak buat kajian ke, tentang industri kita. Di mana saya sebelum ni saya pemerhati kepada industri kreatif dan terutamanya bahagian penerbitan filem dan drama. Saya mempunyai satu visi besar kerap, kenapa saya juga saya jejak kaki ke dalam industri ini kerana saya benar-benar inginkan industri kreatif ini menjadi sebenar-benar industri di Malaysia dan di luar Malaysia. So saya berharap bila saya bila saya diplawa dengan daripada Yayasan Pembangunan Buku Negara untuk di Ayu Pictures menjadi penganjur bersama, saya rasa macam teruja dan macam ah oh, okey. Dan disitulah peluang saya untuk uh, meneruskan visi yang saya katakan tadi. Saya ingin memertabatkan dan memperkenalkan produk filem dan drama ke luar negara biar mereka kenal siapa Malaysia. So itu saja ucapan dari saya dan saya harap um, industri kita boleh dikenali di seluruh dunia. Terima kasih. Baik, terima kasih. Diucapkan kepada Yang Berusaha, Yang Berbahagia, maaf, Yang Berbahagia Dato' Rosmarayu Muhtar di atas taklimat itu tadi. Seterusnya majlis ingin mempersilakan Yang Berbahagia Tan Sri Profesor Emeritus Dato' Dr Dato' Wira Dr Abdul Latif Abu Bakar selaku Pengerusi Pen Panel Penilai Profesional Anugerah Buku Negara bagi menyampaikan taklimat beliau. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dato' Hasan, Dato' dan hadirin sekalian. Saya sebagai pengurusi biasanya ditugaskan untuk memantau, nak jaga kualiti. Eh, supaya jangan dia terpesong. kalau ada cinta, cinta yang baik. Kalau cinta berlaku cinta, dia bertaubat dan baik. Sebab itu yang kita beri pandangan. Eh, sebagai yang dikemukakan oleh Datuk Dr. Aslan, di samping kisah cinta dia terlalu banyak. Nanti kita fikirkan pula kisah perjuangan dan jati diri. Ha, ini yang kita kita akan isikan. Jadi kita seimbangkan. Mana kita boleh nak menyekat. Anak-anak muda suka kisah cinta. Sekarang kita membuat satu perancangan bagi anak-anak muda yang mengemukakan jati diri kita sebagai rakyat Malaysia. InsyaAllah saya akan pantau bersama-sama dan minta kerjasama dengan Bajis Profesor Negara dan juga pakar-pakar memberi nasihat dan bersama-sama industri kreatif untuk memilih tema yang bersesuaian demi negara bangsa Melayu. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia Tan Sri Profesor Emeritus Datuk Wira Dr Abdul Latif Abu Bakar dan untuk sesi taklimat seterusnya kita nak menjemput yang berbahagia Datuk Dr Ahmad Ibrahim atau Mat London selaku Presiden Persatuan Pengarah Filem Malaysia FDAM dipersilakan. Terima kasih. Terima Saya diberi tugaskan untuk menilai penjurian. Jadi seperti apa yang disarankan oleh Profesor kita tadi, memang ketetapan iaitu kita sedang mencari sesuatu yang berlainan. Kita sedang mencari sesuatu yang dinamakan identiti ataupun entiti Malaysia. Dan sebab apa objektif seperti yang Puan Ayu cakap tadi, Datuk Ayu kata tadi, ialah untuk menghantarkan mesej kita, menghantarkan identiti kita ke luar negara. Sebab itu kita sedikit hati-hati ya. -hati, kita mencari satu uh, filem ataupun drama yang cukup-cukup berkualiti. Kualiti dalam aspek budaya kita, sastra kita uh, dan jati diri kita dan penuh dengan nilai-nilai moral yang kita nak hantar. Iaitu ini adalah satu mesej juga kepada luar negara dan juga dalam negara bahawa kita memerlukan filem-filem yang sebegini iaitu semangat jati diri dan nasionalisme yang cukup opoh, yang cukup ampuh dan utuh. Uh, inilah yang terdapat di dalam kandungan yang senang kita cari insyaAllah Uh, dalam banyak-banyak filemnya dalam 90 tu kita kata, dapat pastikan bahawa dua ataupun tiga ataupun empat ataupun lima filem yang boleh mengangkat martabat mengangkatkan nilai-nilai uh, apa ni sejagat dan uh, saya harap bahawa filem Malaysia ni akan menjadi satu titik mula ya eh, sebagai benchmark untuk di masa-masa akan datang. Jadi kita nak kita nak banyak kita nak menggalakkan penerbit dan juga pengarah ataupun khususnya penulis untuk menulis kisah-kisah seperti apa yang kita sarankan tadi. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia Datuk. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, kita teruskan sahaja majlis kita dengan mempersilakan pengasas Yuela Gold Puan Ela Sandera untuk memberikan taklimat penajaan. Dipersilakan. Assalamualaikum. Saya Ela Sandera, pengasas Yuela Gold uh, Saya sangat berbesar hati kerana terlibat dengan penajaan untuk Anugerah Telenovela. Uh, yang ke-8 ni semoga ianya berjalan dengan lancar dan ya yeah, di uh, insyaallah Baik, terima kasih Puan Ella Malu. <laughs> terima kasih Puan Ella Sandera. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, maka berakhirlah sudah majlis kita untuk sidang media. Oh, belum lagi. Silakan. Ya. Yeah. Okey. soalanlah kepada Ah, okey. Di atas permintaan pihak penganjur kita, boleh buka pentas untuk soalan-soalan kepada panel-panel kita. Silakan. Yeah. Ada? Ya, yeah, silakan. Ada mic. Okey. Hai, Assalamualaikum. Okey. Salam. Uh, okay. uh wafah dari Getaran, soalan saya untuk penganjur, kalau tak silap saya, kalau salah mohon betulkan, sebelum ni ada 30 kategori yang dipertandingkan. Tapi tahun ni ada 30 kategori saja. Mungkin boleh beritahu apakah kategori yang yang dibatalkan? Terima kasih. Uh, dia begini, uh, kategori asas dia tetap sama. Yeah. Yang menjadi banyak itu adalah kategori sampingan. Uh, kategori asas dia iaitu satu, uh, novel terbaik dan novel popular. Yang terbaik diundi oleh juri profesional atau di, uh, di di mesyuaratkan, dipilih oleh juri profesional, yang popular semuanya diundi atas talian, ya. Jadi uh, apa yang yang terbaik dan popular iaitu novel terbaik, novel popular, skrip terbaik, skrip popular, skrip drama ya. Uh, dan kemudiannya wow. telenovela terbaik dan telenovela popular. Lepas itu pelakon wanita terbaik dan pelakon wanita popular Pelakon lelaki terbaik Pelakon wanita Pelakon lelaki terbaik Dan uh, pelakon lelaki popular Lepas itu kita ada uh, stesen penyiar paling popular Stesen penyiar paling popular ini tidak dijuri Sebenarnya dia mengikut drama ketika drama tersebut kalau 28 episod ke atau 16 episod atau berapa episod pun ketika itu ditotalkan jumlah penonton yang menonton drama siri telenovela itu berapa juta? Kalau ada yang mencecah 10 juta tapi ada yang lain mencecah 15 juta. Yang 15 juta lah yang menang. Jadi ini uh, tidak dijuri pun dia ada. Kemudian stesen televisyen atau penyiar yang paling banyak menyiarkan drama-drama telenovela. Ah ha, itu bermakna berapa banyak dalam Januari sehingga uh, Disember pada tahun tersebut berapa jumlahnya. Ah ha, itu pun di adalah kategori asas. Uh, lain-lain adalah kategori sampingan. Misalnya uh, kita juga uh, oleh kerana tidak semua pelakon kanak-kanak berlakon dalam uh, semua telenovela maka pelakon kanak-kanak terbaik ataupun pelakon kanak-kanak popular itu uh, di, di, ada kategori itu tetapi tidaklah jadi main kategori. Kerana ada setengahnya mungkin dalam 50 drama siri itu mungkin ada 20 atau 25 saja yang ada pelakon kanak-kanak dan begitu juga. Ada satu lagi kategori yang kita perkenalkan tahun ini iaitu pasangan se apa ni pasangan hebatlah. Makna pasangan yang betul-betul kata orang mendapat sambutan iaitu pelakon lelaki ter... dan pelakon wanita itu berlakon di dalam beberapa siri drama. Mungkin dalam satu tahun tu dia berlakon dua drama. Kalau tiga tahun dia mungkin berlakon sehingga lebih daripada lima atau tujuh drama Jadi ini kita panggil pasangan uh, Yang paling kata orang Yang apa ni se, sejati lah uh, Yang boleh juga diundi Dan benda ni uh, uh, boleh dinilai Kita memberi peluang kepada fan club Kepada penonton Untuk mencari pemenang dalam uh, anugerah uh, tali Bella kali ini panel profesional hanya menjuri uh, beberapa kategori asas sahaja uh, oleh kerana nak berjumpa dalam mesyuarat lama-lama uh, pun tak boleh kerana SOP dan juga dan sebagainya jadi kita ambil jalan pintas kebanyakannya itu kita undi secara atas talian jadi itu yang sebab kita beri masa yang tempoh yang lebih daripada 3 bulan lah untuk mencari top 10. Lepas itu kita akan pergi ke top 5. Top 5 akan baru disenaraikan di dalam malam gala telenovela yang insya Allah bakal diadakan di Dewan Merdeka secara siaran langsung. Yang pasti siaran langsung FB live ke apa, social media live. Tetapi kita sedang berunding dengan beberapa stesen televisyen tapi yang sudah pun memberi kepastian ialah pihak RTM dan kita tengah berunding lagi sebabnya kos penganjuran untuk live ini sekurang-kurangnya 3.5 juta. Uh, jadi tak uh, tak cannot be less than that. Uh, so oleh kerana itu penaja kita tengah berundinglah dengan para penaja uh, dan selain daripada Uella Gold Uh, kita ada juga penaja-penaja lain. Karena kalau kalau nak harap satu penaja saja besar memang dalam suasana hari ini kita sama-sama faham, Anugerah Tali Nebela adalah untuk mengangkat karya industri kreatif kita ke peringkat yang lebih hebat dan kemudian dipertandingkan kemudian uh, pemenang-pemenang top 3 misalnya pemenang anugerah tali novela itu akan dibawa mewakili Malaysia ke pertandingan International Tali Novela Award mulai tahun hadapan. Uh, jadi dikira macam musabakah lah. ada musabakah kebangsaan dan ada musabakah antarabangsa. Jadi kita ini perlu ingat ya. Ini adalah industri kreatif bukan hiburan semata-mata. Itu yang melibatkan Tansri Profesor bersama profesional macam Datuk Ahmad Ibrahim Matlandin kita. Dia mewakili Persatuan Pengarah selaku Presiden FDM advise kita bagaimana untuk menjalankan uh, anugerah ni. Uh, jadi beberapa kategori yang lain boleh follow uh, di dalam kita punya FB uh, di dalam social media kita sendiri. Senarai penuh ada di dalam social media Uh, dan boleh uh, browse dalam internet uh, antaranya www anugerahtailinovela.com senang sangat. Ya? telenovela.com ada semua senarai. Misalnya tadi ada juga yang bertanya, eh bagaimana saya punya drama tertinggal tadi itu hanya promo, hanya promo tu adalah diambil. Uh, dalam 20 drama tapi sebenarnya total jumlah drama yang bertanding untuk 3 tahun ni 100 lebih 100 drama jadi kalau dalam promo tadi nak disiar semua dekat setengah jam lah. jadi ada juga yang whatsapp dengan saya, dia kata rasa nak menangis kami ni, kerana drama kami terkeluar daripada senarai, tak bukan terkeluar dalam main uh, voting list ada, uh, jadi itu uh, ada soalan lain? Sila Kita mohon bagi mic Ada satu soalan Di tengah-tengah silakan Hai Assalamualaikum saya Amirah dari Cosmo Okey saya nak tanya Untuk senarai pencalonan 106 drama Apakah kriteria Yang ditetapkan Oleh pihak penganjur untuk tercalon Dan satu lagi um, uh, Hadiah untuk pemenang macam mana pula Okay, kasih. Uh, saya ingin jelaskan untuk dicalonkan tadi semua drama yang disiarkan dari Januari sehingga Disember setiap tahun dengan otomatik menjadi calon uh, dengan kebenaran. Misalnya stesen televisyen TV3, RTM, Astro, kita tulis surat mohon untuk mencalonkan dan mereka semua menyokong kerana ini ialah untuk timbal balik kepada kita juga akan memberi. Mereka menang ataupun uh, untuk diangkat sebagai penyiar, stesen penyiar telenovela popular Yang mana yang akan mengundinya ialah uh, para penonton terutama fan club dan juga uh, rakyat jelata semua Ini adalah usaha kita secara bersama untuk mengangkat industri kreatif kita kena be one way traffic saja. Kita buatkan drama, kemudian siar penonton. Tetapi penonton tidak ada boleh uh, nak bagi feedback. Feedback dia ialah dengan mengundi drama mana yang terbaik, pengarah mana yang terbaik. Tadi ya ada pengarah paling popular, ada pengarah uh, terbaik. Uh, jadi benda ni mana main kategori tetap sama, tak berubah. Tetapi apabila ada kata peruntukkan lebih, kita beri sumbangan atau hadiah yang lebih. Tetapi pengkak awal asalnya kita beri trofi, kita beri sijil dan kemudian uh, to uh, token ataupun uh, etiket untuk penajaan yang mana yang dibenarkan penaja. Katalah ULR Gold kata dia untung lebih dia nak bagi hadiah kata secara wang tunai kepada pemenang-pemenang kata lel, Tiga pemenang top kalah kata ratu telenovela ke ataupun artis ter, wanita terbaik ke kena pakai uh, yuela gold uh, mana nak tahu kan kita ada lebih kurang 5 6 bulan ni lagi insyaallah kita boleh lah uh, berunding uh, tentang apa jenis uh, bentuk hadiah tambahan atau, ada atau ada datuk nak tambah ini Datuk tentang penjurian. Okey. Okey, jelas ya? Ada soalan lain? Kita buka pentas lagi untuk soalan, silakan. Okay, Assalamualaikum, saya daripada blogger. Kursi. Saya nak tanya mengenai, tadi ada disebut kata dalam kriteria 70-30% tu boleh Datuk uh, sebutkan sekali lagi adakah untuk kriteria akan datang ke macam mana oh untuk yang ini uh, ada juga pertimbangan yang mengatakan uh, kita perlu campurkan undian online dengan undian profesional tetapi saya sebagai pengerusi saya tak setuju itu takut nanti timbul polemik jadi oleh kerana untuk tidak ada bias untuk tidak ada bias Undian online Apa yang tertera dalam skrin apa semua Itulah uh, yang bagi profesional ini undi apa ni pilihan yang terbaik itu hak uh, mutlak uh, panel juri profesional kita tak ada nak pilih kasih ke ataupun nak campurkan undi tak ada oh, uh, bukan yang pasal ada unsur cinta banyak tu bukan ya? Saya dengar ni. Ya. Oh yang tadi ha, tu yang tadi itu ialah uh, Datuk yang berbahagia Datuk Yusuf Aslam mengatakan stesen televisyen menghadkan jangan sangat semuanya cinta. Itu yang 70 30 bukan anugerah telenovela. Itu ucapan beliau meng mengesyorkan supaya stesen-stesen televisyen menghadkan uh, 70% misalnya cinta 30% uh, kena isu lain uh, itu tema dia uh, bukan anugerah talim rela bukan ya yeah? baik saya kira jelas ya baik mungkin ada lagi dalam kalangan rakan-rakan media yang ingin bertanya kita buka mungkin satu lagi soalan ya satu lagi soalan ada okey Okey tak ada. Uh, saya ada saya area. ingin nak menjelaskan untuk tahun ini untuk 2022 ni uh, uh, ni mungkin ya ini dah da ini di Ayu Pictures nak memberi special dua dua apa kata orang hadiah istimewa. Satu kepada bloggers kepada media dan bloggers, apa bentuk hadiah tu nanti kita rondingkan secara bersama. Yang kedua ialah kepada apa ni fan club yang terbaik misalnya fan club yang yang kata orang aktif apa semua itu kita akan uh, pertimbangkan untuk turut sama mendapat hadiah istimewa daripada penganjur yang mana bentuknya tu akan kita berjalan mungkin tiket penerbangan ke ke London ke ke Melbourne ke dan yang paling mudah ya tiket penerbangan lah kerana airline ada beberapa airline uh, berminat Dulu hanya Asia yang, yang yang menaja kita, tapi kali ini ada banyak airline antarabangsa yang pada dasarnya lah bersetuju. Tapi apa berapa jenis tiket, apa jenis tiket, dua penerbangan ke Sydney ke atau ke Melbourne ke atau ke, ke Tokyo atau ke, ke London ke, ha, itu kita akan bincangkan dalam masa beberapa bulan sekarang dan uh, dengan segala hormatnya dipersilakan undilah uh, anugerah Novela mengundi industri kreatif demi seni dan juga budaya bangsa kita keluarga Malaysia terima kasih bye Terima kasih diucapkan kepada anda yang hadir pada petang ini. Maka berakhirlah sudah kita punya sidang media untuk anugerah telenovela ke-8. Dan kepada tontonan puan-puan juga tetamu kehormat kita sama-sama boleh pergi ke bahagian luar untuk menikmati juadah yang telah pun disediakan. Terima kasih. Minta maaf kalau mungkin ada yang tersalah kata, tersalah bual bicara. Okay, sehingga kita bertemu lagi insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.